Kalau ada dalam ni, walau alih lah dua-dua lah. Kalau ada dalam ni, walau alih lah dua-dua lah. Jadi alhamdulillah pada hari ini saya bersama dengan Imam Tua Masjid Tengku Muhammad Faiz Petra Gomusang dan juga pegawai IO daripada Majlis Agama Islam Kelantan. Kita mari melawat rumah Haji Yusof di Kampung Metara Lama. Beliau juga diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan rumah dia terbakar. Jadi di belakang saya ni anda boleh tengoklah bagaimana keadaan rumah dia. Kalau tengok kalau kesel tu, rup adik belakang tu, hang, budak tidak bakar. Ini nasib baik kan, wajib tu. Kalau kita buat gitu hal tu, pergi dulu pada belakang. Ha, kalau ada dalam ni, harus dua-dua. Pasal orang, kalau tengok tu, dia tak boleh jalan. Kalau ada dalam ni, walau alih lah dua-dua lah. Oh, kalau tak tinggal ke tenor. Dia dia dah jalan nak kepong dia lagi setengah api kuat ya. Oh, bergerak lagi. Ya, ada kata. Oh, ini nasib baik tu saya buat pergi. Pergi dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pada pagi ini dapat sama-sama kita berada di rumah Pakcik Yusof bin Hassan yang rumah dia kebakaran kemarin. Jadi alhamdulillah pihak Masjid Faiz dapat sama-sama hadir untuk mendengar khabar daripada beliau, apakah punca kebakaran dan bagaimana keadaan keluarga beliau. Dan alhamdulillah kita bagi sikit sumbangan kepada beliau untuk apa nama ni, beliau, kemudahan beliau lah semasa beliau berada di rumah tumpangan sementara, di rumah anak beliau lah di luar sana. Jadi kita bagi pihak masjid, kita bagi apa nama ni, semangat kepada ayah supaya sabarlah untuk menghadapi ujian daripada Allah Ta'ala ni, yang mana apa ujian Allah Ta'ala buat ni adalah untuk memberi kekuatan iman kita lagi insya-Allah. Semoga kita tabah menghadapinya insya-Allah. Wallahu a'lam.